tidak takut. Hadapi saya. Apa? Anjing. Ya. Sakit eksekutif. Boom! Skidit, boom! Mampus! Woy, apa itu? Kabur! Skidit, boom! Sing! Yum! Skia! Skup nu, rak nu, boom! Cok! Kusna! Tombok kita! Pulang. Begini doang lo. Belum sampai panel kalah melah tuh bos anjing. Aisia. Boom. Skidit. Boom. Gua gede mampus. Sabar. Skup nu. Boom. Cok. Kamu masih panik. Gua ramen di sini aja. Skup nu, rak nu. Ibu. Usna, boom. Skidit, boom. Gua gede. Ya ada orang, enggak loncat. Jalan. Dia jalan. Terobos aja lah, anjing ah. Boom. Skidit, boom. Bam, bam. Easy. Neduh lulu ah. One. Sing. Teman-teman, aman enggak? Masih awet? No. Diam, Mbak. Ada Atma, ada Resi-Resinya. Jangan pada ngumpul. Ini saatnya. Kupnu, Ratnu. Usna. Punyaku. Mau kemana? Pergi lo. Cok. Dan cok. Sing. Mati mampus lu. Aku jijik. Jangan jatuh aku. Halo, bocok. Lagi tapa dia. Skup nu, rak nu. Usna. Gua gedik, mampus. Iu, anjing lo. Mulut anak kotor. Sing, skia. Mampus. Neng, dia nih. Skup nu, rak nu. Aduh. Gak usah mundur, gak usah lagi. Usna, boom. Skia, skidit, boom. Oke. Terima kasih buat lo semua. Wait. Skup nu. Hati. Rak nu. Skia. Usna. Lu kok hilang? Itu hasilnya sampah. Manja ya lo. Sing. Ajib. Sing. Balik guys. Terobos aja lah anjing ah. Aduh, takuan. Ah, maju lu. Boom. Skidit, boom. Masih hidup lu. Sing. Bu mau kemana bu? Hati-hati Ferguso. Keluar. Gua sodok dari belakang. Okay.